This is Sophia. This is easy and slow English words. Let's start. Meaning. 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 Exam. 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 Question. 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 Matter. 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 西瓜. Watermelon. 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 鱼肉. Fish. Fish. 蛋. Egg. Egg. 牛奶. Milk. Milk.
Milk. Milk. Coffee. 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 Dao lu. Gong lu. Road. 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 Now your turn. 现在该你了。Meaning.Meaning. Meaning. Exam. Exam.Exam. Question. Question. Question.Matter. Matter. Matter. Watermelon.Watermelon. Watermelon. Fish. Fish. Fish.Egg. Egg. Egg. Milk.Milk. Milk. Coffee. Coffee. Coffee.Road. Road.
Round. Meaning. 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 Exam. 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 Question. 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 Matter. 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 Watermelon. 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 Fish. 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 Egg. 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 Milk. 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 Coffee. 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 Road. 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 Meaning. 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 Exam. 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 Question. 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 Matter. Matter.
Matter. Watermelon. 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 Fish. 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 Egg. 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 Milk. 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 Coffee. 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 Road. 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 Meaning. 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 Exam. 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 Question. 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 Matter. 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 Watermelon. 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 Fish. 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 Egg. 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 Milk.
milk. Milk. Coffee. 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 Road. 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 Thank you for watching. Please subscribe. See you.